Nak tukar agak. Mah Kitty. Dan Kitty. Bot Kitty. Tukar. Everything about Kitty. Rock and load. Kitty, Kitty sana sini. Eh, tukar, tukar. Kitty, mana? Kitty mana? Selalu Kitty eh. Tukar, bot Kitty. Eh, tukar semua. Ha? Wah, tak penuh. Sini. Dari sini, dari sini. Baik, sini. Set, set lepas tu keluar. Sini. Mati, mati. Ui, dah penuh. Wah, wey. Apa? Tak, turn tu. Turn. Kau balik turn. Kenapa? Dah penuh, turn cepat. Masuk ke tempat tak, sini. Dia nak masuk sana ke? Tak nak lawan. Turn sejak ada ahem tu, turun lagi. Jangan, nanti kau koyak sendiri. Nanti orang marah spy weh. Haa, nanti koyak. Tan, tan. Balik, kau bising, kau bising. Keluar lah, pin tu dah bising lah. Keluar tun, cepat. Tak nak main lah, buat tidur lah. Cepat lah korang. Tun. Mission accomplished. Ah, tu. Tu ada budak usia ni. Abang tak pin. Dekat DD. Bunuh dia tu. Nanti. Okay, set bomb. Lima orang. Kawan, apa? Alah! Kakak Na na uri tri. Fire in the hole. Fire in the hole. Excellent. Hey, aku tag meeting eh. Supara tu. Mission accomplished. Ah, ya, pardo. Nak buat budak semalam. Mana bos? Dah masuk lah. Dik tu. Ya. Yeah. Haa. Ni bukan tipu. Ni bukan cerita main-main. Nak lah. Oh, nampak? Ni ada. Rumah bawah. Tak ada jenak pergi sana. Tahu kan? Haa, mati lah. Tak reda. Kat ekor dua lah. Eh? Hmm, K2. Dah lagi eh? Dah lagi, set B most. Set eh. Kau tengok DD. Aku tengok tanah. Berapa karakter? DDT. Eh, belakang kan? Tanah lah. Tanah, tanah, tanah. Tanah kanan lah. Eh, keluar. Berzah pusing. Eh, keluar. Aku tak dengar. Aku tak dengar, aku tak dengar. Ah ni dia dekat rumah kita, dekat tunnel. Oh dalam L. Dalam L. Pusing. Dia pergi DD. Dia pergi bomb site. Defuse ada. Okay, dia defuse. Defuse lah, defuse. Mission accomplished. Sedih, sedih, sepagul ni. Buat, buat. Kau tak pakai tembak ni. Apa? Alah, tak seru. Tadi tu pening. Merah tak pening. Mission accomplished. Terus buat kosong. Sama mereka, tak nak ikut.
sepaju aku dah baca je dekat. Yang bagi aku baca je kau. Eh, dua lah. Spawn tak? On. Meeting. Mission accomplished. Aku baca je kau. Eh, apa ni semua lift? Bos ni. Bos. Ayam. Tak boleh eh. Tak boleh datang. Mission accomplished. Oh, lagi. Tengok plan lah. Tak je. Apa dia keluar? Kau tak? Kau tak? Bawa masa dia main ni. Katuk se.